Amir. Amir. Ayah mana? Dekat atas. Ha? Dekat atas. Eh. Bek. Amir. Ayahlah nak. Ayahlah nak. Main dengan baby Amjad lama-lama boleh? Ni. Ayahlah datang kat baby Amjad ni. Ayahlah nak main dengan dia. Boleh? Boleh? Ini baby Amjad. Boleh. Tembam. Boleh main dengan baby Amjad? Boleh. Betul ke? Cuba Amir main dengan baby Amjad. Ayla nak tengok. Macam mana tu? Peace, peace. Beri salam sikit. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Lapa. Apa benda dia cakap?